Hi everyone, Assalamualaikum. Welcome back to my mathematics class with teacher Izmi. Don't forget to subscribe, like, share and comment my YouTube channel. Okay, hi class. Assalamualaikum. Okay, today we teacher akan tunjukkan bagaimana nak selesaikan soalan darab ni menggunakan lattice, using lattice. How to solve this mathematics sentence using lattice. Okay, dalam bahasa Melayu, lattice ni adalah kekisi ataupun kamu lebih kenali sebagai bentuk kotak. Okay, first you have to write down the number. Okay, ambil nombor yang paling besar dulu, iaitu RM ni. Okay, tulis dua kotak macam ni. Okay, 9. Gunakan dua kotak, dua kotak ya. 6, 7. Okay, titik. 1. Okay, 5. Okay, darab dalam satu kotak. Okay, then pergi ke bawah. Okay, 18 times 18, 18. Jadi kita guna dua kotak macam ni. 1, 8. Okay, class. Okay, then kita akan buat kotak dia. Okay, kotak dia just garis, just underline. Okay, daripada hujung sini pergi sampai 5 ni, then ke bawah. Okay, we make the box first, then okay, like this. Okay, kita potong 2 sebab ini untuk 1, ini untuk 8, and then untuk setiap nombor pun kena ada kotak dia. Untuk 9 6 7 1 and 5. And then kita akan buat corner dia, garisan, underline corner. Okay, bucu ke bucu. Okay, bucu ke bucu, lebihkan sikit untuk jawapan. Okay, done. Dan untuk kotak, okay, macam ni lah. Okay, then kita akan masukkan, kita akan darab dan tulis jawapan. Okay, untuk lorong atas ni untuk sifir 1. Okay, yang bawah untuk sifir 8. Okay, how to multiply? First, 5 multiply by 1. Okay, we get 5. So, tulis saja 0, 5 like this. Okay, dua-dua nombor macam ni. Okay, 1 times 1 is 0, 1. Okay, 7 darab 1, 7. So, 0, 7. 6 times 1 is 6, 0, 6. 9 times 1 is 9, 0, 9. Okay, 5 times 8 is 40. Okay, yang belah bawah ialah sifir 8, 40. So, 4, 0. 1 times 8 is 8, 0, 8. 7 times 8 is 56, 5, 6. 6 times 8 is 48, 4, 8. 9 times 8 is 72. Okay, you get like this. Okay, then kita tulis jawapan. Kita akan tambah ikut lorong. Okay, tengok ya, ada lorong ni. Teacher tunjuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so kita akan tambah. This one is 0, tak ada. Okay, this one is 0. Okay, 5 times 5 plus 4 9 plus 8 17. So 7 dekat sini, 1 pergi tepi sini. Okay, 1 plus 6 7 plus 1 8. Okay, macam tu. Okay, 7 plus 5 12 12 plus 8 20 20. So 20, tulis macam ni, 2 dekat tepi ni. Okay, 6 plus 4 10 10 plus 2 12 12 plus 2 14. Ni bukan 22 ya, ni 2 tambah 2 14. Kat sini 1 naik tepi ni. Okay, now 9 plus 1 10 10 plus 7 is 17. So 7 dekat sini, 1 dekat sini. 0 plus 1 is 1. Okay, so how to write the answer of this mathematics sentence? Okay, macam mana nak tulis jawapan? Jadi jawapan kena ambil daripada tepi ni ke bawah. Jadi dia dalam bentuk L. Okay,
So kita akan tulis balik sama dengan, don't forget to write RM. Okay, ambil dari tepi ni 1,7,408. Okay, jangan lupa letak titik sen. Kat sini ada titik sen, so sini pun ada titik sen. Okay, titik 70 sen. So the answer is 7,408 ringgit and 70 sen. Okay class, are you clear? Okay, that's all for today. I hope you understand how to using lattice. Okay, sebelum ni pun teacher dah ajar lattice macam mana. Okay class, bye.